Saya nak tanya kepada Ustaz. Sekarang ni ada orang nak sihir saya. Dia cakap dia akan buatkan saya gila. Kan dia dan keluarga saya akan benci dekat saya. Dia juga akan buat saya jadi lupa untuk semayang. Dia nak saya jadi Kristian. Na'udzubillah, apa saya perlu buat ini? Apakah untuk pelindung diri saya? Tolonglah saya. Baik, orang nak sihir kita, Nabi ajar kita di antara ayat yang mudah sekali untuk kita jadi tangkar sihir ialah 3 kul. Faham? Baca 3 kul. Tiup pada tapak tangan, sapu daripada atas kepala sampai ke bawah, lepas tu belakang-belakang ni sapu. Faham tak? Sapu setiap malam sebelum tidur. Nabi amal benda ni, dan tempat yang Nabi tak siapa nak sapu, Nabi minta tolong isteri Nabi sapu. Faham tak? 3 kul saja. Kul huwallahu ahad, kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas. Faham? 3 tu. Baca baru tiup di tapak tangan. Baca berhabis jangan 3 kul. Boleh juga bodoh. Baca berhabis, bismillahirrahmanirrahim, kul huwallahu ahad. Sampai habis. Faham tak? Setiap malam. Sebab kalau kita baca tu barang hak jenis dalam angin tidak boleh kena pada kita. Walaupun kita tali pinggang hitam taekwondo, pasal tu bagian bukan sihir. Bagian gocoh depan dengan depan, kalau kita black belt 4 orang kita boleh perebah. Silat gayung itu juga, kita ada tali pinggang hitam silat gayung, 4 orang kita boleh lawan. Tapi kalau sihir boleh. Nabi ajar. Kemudian selalulah baca ayat kursi. Faham tak? Selalu baca ayat kursi. Dengan iktikad Allah melindungkan kita. Dan bila kita nak sapa satu tempat yang kita berasa tak sedap, a'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Aku minta berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang maha sempurna daripada segala kejahatan yang engkau boleh jadikan kena kepada aku. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una. Rabbana zidna 'ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi